Operasi tren KLIA Transit ini adalah kelapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan seterusnya KLIA 2. Stesen berikutnya, Bandar Pasir Selatan. Sila berikan tempat duduk anda kepada warga emas, orang kurang upaya, wanita hamil, serta ibu bapa yang membawa anak kecil. Welcome on board the KLIA Transit. This KLIA Transit train is bound for Kuala Lumpur International Airport and KLIA 2. Next station, Bandar Pasir Selatan. Please give your seat to senior citizens, the disabled, pregnant women, and parents with young children. Thank you. Thank you.
untuk mengawal jangkitan COVID-19. Your attention, please. Station berikutnya, Putrajaya dan Sarwijaya. Next station, Putrajaya and Sarwijaya.
putang untuk membuka pintu. Salak tinggi. Press the button to open doors. Train KLIA Transit ini akan menuju ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dan seterusnya KLIA 2. Stesen berikutnya, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. This KLIA Transit train is bound for Kuala Lumpur International Airport and KLIA 2. Next station, Kuala Lumpur International Airport. Perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Atas arahan Kerajaan Malaysia, semua penumpang diwajibkan memakai pelitup muka pada setiap masa untuk mengawal jangkitan COVID-19. Your attention please. By order of the Malaysian government, all passengers are required to wear face masks at all times to control the spread of COVID-19. Government, we brought the chicken paste movement to Malaysia.
KLIA Dura. Next station, KLIA 2. Thank you.
Ini apa dulu?